So sebenarnya nak follow agama ni Dia sebenarnya mudah Ustaz kan? Apa yang membuatkan jadi suka Ustaz kan? Tak ilmu Pada pandangan Tak, ilmu. tak ilmu Maksudnya mungkin ilmu sampai SPM je Ah ha, Dia tak ada effort untuk tambah ilmu agama dia. Uh. So bila tak ada ilmu Dia akan rasa agama tu susah Lagi kita belajar agama Lagi kita akan rasa Oh Islam ni mudah hmm. Sampai Allah cerita dalam Quran Neraka komplain Halim <tuk> talakti wa taqulu halim mazid Ada lagi ke orang nak masuk neraka Dah penuh dah ni Sebab ramai sangat orang masuk neraka Kenapa? Saya tertarik dengan apa Ustaz kata kita di doktrin tu Maksudnya Apabila ini peranan ibu bapa tu sendiri Dia sendiri kena ada ilmu Betul Supaya apa yang ditanam dalam minda anak dia tu Adalah berdasarkan ilmu Welcome <tuk> Orang yang ada masalah Konsisten lah, Semangat <tuk> jangan jangan. Lepas tu susah <tuk> nak fokus Ustaz rasa ada Adakah dari segi macam kan kalau ada mungkin ada ada di ataupun orang yang baru nak start jadi baik kembali kepada agama ni hmm. kadang dia orang segan macam nak kena pakai kopiah, songkok, baju baju bah macam <laughs> tu no, ustaz. Mungkin tak. ada orang dia tak faham. Uh, agama kita ada pakai rasmi ke? Tak ada. Okey, tak ada. Eh, kan? Ada ada ada. Ada. Menutup aurat. Apa-apa <laughs> pakaian yang <laughs> menutup aurat itulah pakaian rasmi umat Islam. Okey. Ha, itulah sunnah Nabi Sunnah Allah Nabi lah menutup aurat. Hmm. Ha, sunnah Nabi ya. Yeah. Sunnah ni ada banyak. Yeah. Ada, uh, ada sunnah yang dituntut, ada sunnah yang uh, tak dituntut. Sunnah yang dituntut ni ialah sunnah yang bila kita buat benda tu nabi ada bagi tahu apa fadilat fadilat tertentu. Mm. Sunnah yang daripada hadis. Uh, daripada hadis. Ataupun pun uh, Quranan. Tapi ada ada benda yang nabi buat, tapi nabi tak bagi tahu pun yang kalau buat benda ni dapat sekian sekian. Uh. Contohnya nabi punya pakaian, uh -uh. Uh, nabi tak cakap kalau pakai macam ni dapat sekian sekian. Ah, ha, itu kalau nak ikut itu adalah kita ikut atas dasar cinta kita pada Nabi. Maksud still ada pahala. I I ada ada pahala sebab kita Nabi, kita mencintai Nabi. Contoh Nabi makan apa. Ah, ha, kita ikut sebab alah macam kita kalau ada obses dengan pemain bola, hmm. Cara rambut dia pun kita tiru. Hmm. Ha, so untuk pencinta-pencinta Nabi ni, kalau boleh dia semua benda yang Nabi buat dia nak ikut. Ah. Hmm. Adapun uh, orang-orang yang tak pakai macam tu, itu tak bermakna mereka tak beragama. Tapi yang dituntut ialah menuntut aurat tu. Menuntut aurat tu ada hadis yang ancaman kalau tak menteran, kalau menutup Kalau kau menuntut aurat dapat pahala sikit, -sikit. Ah ha, Itu dituntut. Ah ha, Itulah sunnah yang lebih agung. So janganlah hanya kerana pemakaian dia simple. Kita terus judge dia tak beragama. Ha, so untuk, orang, untuk ada, yang nak berubah pun jangan risau pasal jangan pakaian ni ha, semua. Ha, jangan risau. Ha, yang penting kita buat benda yang Allah suruh. Dan kita tak buat benda yang Allah larang. Hmm. Haa. So sebenarnya nak nak follow agama ni dia jadi muda, dia sebenarnya mudah Ustaz. Apa yang membuatkan jadi suka. Ustaz? Tak, lah. tak ada ilmu. Tak ada lah. ilmu. Maksudnya mungkin ilmu sampai SPM je. Ah ha, dia tak ada effort untuk tambah ilmu agama dia. Hmm. So bila tak ada ilmu dia akan rasa agama tu susah. Lagi kita belajar agama, lagi kita akan rasa oh Islam ni mudah gila. Sangat mudah. Okey saya bagi satu contoh eh. Hmm. Dari kecil kita didoktrin nak masuk syurga susah, nak masuk neraka senang. Oh betul dalam betul. mindset kan. Mindset. Susahnya nak jadi baik. Jadi <laughs> kita mempercayalah ha, susah kenapa, nak jadi baik. Kenapa nak buat jahat ni senang eh nak buat hmm. baik susah. Kenapa nak masuk syurga ni susah, kenapa masuk neraka senang? Hmm. Tapi bila saya baca balik, bila saya kaji balik kan. Saya saya pernah saya pernah menangis bila kaji pasal benda ni. Hmm. Saya buat kesimpulan sebenarnya. Masuk syurga tu lagi mudah daripada masuk neraka. Saya bagi contoh mudah. Ada hadis yang sahih, Nabi kata kalau kita niat nak buat satu kebaikan Kita dapat satu pahala Kita tak buat lagi Niat je Dapat satu pahala Kalau kita buat apa yang kita niat tu Dapat Pahala 10 kali ganda Bahkan 700 Bahkan lebih Kalau kita niat nak buat jahat Tak dapat dosa Kalau kita tinggalkan niat jahat Dapat satu pahala hmm. Kalau kita buat Kejahatan yang kita niat tu Dapat satu je dosa Itu pun Kalau taubat Allah ampunkan dan Allah gantikan dosa tu jadi pahala. Soalan saya. Kepada pakar matematik sekalian. Hmm. Mengikut, mengikut kiraan itu, nak kumpul pahala dengan kumpul dosa, mana lagi senang? Pahala. Kumpul pahala lagi senang. Dosa tu pun kalau taubat, Allah ampunkan jadi pahala. So sebenarnya, kumpul pahala ni lagi mudah daripada kumpul dosa. Persoalannya, kenapa ramai orang masuk neraka? Saya saya tertarik dengan apa Ustaz kata kita di doktrin tu. Maksudnya, Apabila ini peranan ibu bapa tu sendiri Dia sendiri kena ada ilmu Betul Supaya apa yang ditanam dalam minda anak dia tu Adalah berdasarkan ilmu Betul Sebab tu eh Saya sambung tadi hmm. Ikut kiraan Nak masuk syurga lagi senang Nak kumpul pahala lagi senang Tapi kenapa Nak masuk Eh kenapa ramai orang masuk neraka Sampai Allah cerita dalam Quran Neraka komplain Halim talakti wa taqulu halmi mazid hmm. Ada lagi ke orang nak masuk neraka Dah penuh dah ni Man sebab ramai sangat orang masuk neraka. Kenapa? Bagi saya orang yang masuk neraka ni sebab dia nak masuk neraka. Tu je. Hmm. Eh, dia adalah pilihan. Dia dia memang nak masuk neraka. Okay. Allah dah offer macam-macam, hmm. memang dia tak nak. Allah dah offer pengampunan. Allah dah offer buat ni dapat pahala sikit sebab dia memang dia tak nak. Aku dah pilih jalan nak masuk neraka. Orang yang macam ni sebab tu Nabi kata kul ada yadkhul jannah, semua umat aku masuk masuk syurga kecuali yang tak nak. So pilihan di tangan kita lah Nak masuk syurga Nak masuk neraka Tapi kepada semua sahabat di luar sana Sebenarnya Jalan ke syurga lebih mudah Last Nak buat baik pun susah Nak buat jahat pun susah hmm. So daripada bersusah-susah Buat jahat masuk neraka Baik bersusah-susah Buat baik Masuk juga kan hmm. ah. Betul cool. Okay Ustaz Macam Ustaz ni datang daripada Latar belakang Belajar Quran okay. Lepas tu pengajian Islam kan okay. So sekarang ni ada mungkin ada adik, adik yang tengah tengok ada kat luar sana sedang mendalami ilmu ini dan yang menariknya hidup kita hari ini adalah menggunakan sistem ekonomi duit kertas hmm. yang mana nilai dia akan terus susut inflation hmm. dan duit adalah akses terhadap banyak pilihan dalam hidup. Okay. Lagi Lebih banyak duit kita ada, lebih banyak pilihan kita boleh boleh buat termasuklah nak buat pahala sekalipun. Okay. Dan berdasarkan pengalaman ustaz. Okey sebab hari saya pun ada ramai adik-adik yang tanya kan sebab dia belajar dalam bidang agama. So bila nak start kerja tu memang sangat-sangat struggling. Okey, ada yang give up, ada yang boleh survive. So based on experience ustaz. Okey, macam mana kita dah tengah belajar agama ni? So bila habis macam mana nak bawa diri supaya kita kita boleh survive, maksudnya kewangan kita bagus, kita boleh meneruskan dakwah dan kita having a good life. Okey, pertama sekali Belajar agama jangan sebab Nak duit Itu hmm. mindset yang paling penting Okay sepatutnya yeah. Kalau dia pergi belajar tu Tujuan untuk belajar agama lah Untuk mendekati Mendekati Allah lah hmm. Untuk lebih memahami Apa yang Allah dan Rasul nak Dalam hidup kita Itu pertama hmm. Kedua Saya ada dengar On the way bagi ceramah Saya dengar Ceramah dengan Saya punya tim Dalam hmm. kita tu hmm. Saya terus nontak Ucis Ustaz tu kata Time dalam perut Kita ada rezeki tak? Ada ada dapat makan daripada uh -uh. tali susan bila kita dah lahir ada rezeki ada ada bila kita sekolah rendah ada rezeki ada macam tu kita risau pasal rezeki tak tak ada tak ada kan memang kita hidup enjoy fikir. tapi rezeki tu ada sekolah menengah ada rezeki juga degree kenapa time dah start ambil degree kita start risau pasal rezeki hmm. padahal time kita daripada perut daripada sekolah rendah Rezeki sentiasa ada Kenapa lagi bertambah ilmu kita Lagi kita tak yakin dengan rezeki Tuhan Kenapa makin kita ada degree Ada master kita makin tak yakin dengan rezeki Tuhan Sedangkan rezeki setiap orang tu Allah dah jamin Benda tu buat saya tersentak Sebab saya pun pernah risau juga hmm, Dengan diri saya hmm. dengan Maksudnya dari segi kita punya Iktikot kita bahawa ah. kita yakin First Rezeki Allah bagi First Kena ada benda tu Keyakinan bahawasanya rezeki tu Allah bagi cukup hmm. Dan selagi kita tak, tak mati Maksudnya ada rezeki Orang yang mati tu sebab Rezeki dia dah habis Sebab tu dia mati hmm. Selagi hidup Ada rezeki Itu janji Allah So tak perlu risau itu Pada masa yang sama Untuk orang-orang yang belajar agama ni Sebenarnya Tak semestinya Kita ambil bidang agama Kita kena kerja bidang agama hmm. Tak semestinya Tapi bukan di program macam tu ke? Ha, itulah Saya kata kalau dia kerja eh, Belajar untuk kerja bos mindset tu. Uh. Cuba belajar tu mindset dia belajar tu bukan untuk kerja. Uh, dia belajar untuk difaham agama nah, dia, untuk betul. Untuk faham agama. Uh. Lepas tu kerja apa? Tengoklah keadaan dia dia punya kepakaran apa? Mm. Ada orang kepakaran dia uh, jadi businessman. Macam ustaz tadi lah. Uh, saya macam ustaz punya experience tadi betul. Uh. Ketika dengan belajar tu saya mula uh, duduk je ah uh, rangka boleh aku uh. nak jadi apa? Apa kepakaran aku? Ramai je saya bagi contoh eh. Uh. Dan kadang-kadang perlu pun ambil bidang agama untuk buat something yang bermanfaat untuk agama. Saya bagi contoh, ayah saya master dalam bidang IT. Hmm. Uh, mak saya degree kimia. PhD dalam bidang anak-anak uh, lah. Pendidikan anak-anak. Maknanya dia bukan bidang agama. Tapi dia orang mengasaskan tadika Islamic English Creative. Boleh cakap yang pertama kat Malaysia. Hmm. Dan buka sekolah agama. Hmm. So, sejak bila sejak uh -uh. Kalau engkau ambil bidang agama, rezeki kau hanya ada pada bidang agama sahaja. Hmm. Kena jadi pegawai uh, agama ini. Pali -pali. Hmm, kena kerja bidang syariah ini. Tak semestinya. Tak semestinya. Saya ada ramai kawan yang dia kerja jadi marketing lah. Kerja jadi ni, kerja Macam-macam. Maksudnya jangan kecikkan. Jangan kecik. Alah simple. Orang yang belajar engineer. Tak semestinya jadi engineering. Hmm. Betul? Betul tak? Hidup ni, sometimes kita hanya perlu lalui dan... Cuba tambah baik Keluar daripada comfort zone Cuba benda baru dalam hidup Selagi mana benda tu tak bertentangan dengan agama Cuba buat tak jadi Jangan give up Cuba buat tak jadi Cuba Boleh jadi satu tu yang melekat Satu tu jadi Dan Rupanya oh rezeki tak situ Pernah terfikir tak akan jadi Azri Walter yang sekarang? tak pernah Tak pernah saya pun tak pernah fikir Tapi Azri Walter jadi Azri Walter pada hari ini Setelah gagal berapa lama hmm. Ayah saya, mak ayah saya buka little kali tu Buka tadika tu Setelah Ayah saya pernah jadi pencara Pernah buat bisnes 7 tahun gagal Berhutang macam juta hmm. Lepas tu kerja Jadi korporat strategi Nissan kat Saudi hmm. Lepas tu balik kerja pencara lagi Try and error, try and error Mak saya sendiri rumah lah jadi pencara ni Ajar sekolah rendah, sekolah menengah Rupa rupanya rezeki tu ketika umur dia 45 tahun. Hmm. Umur 45 tahun tu baru dia orang buka first tadika tu kan. So sama juga. Uh, kita ni kadang-kadang cepat mengalah sangat bila buat benda tak jadi terus kita rasa kita ni loser. Jangan terlalu kasar terhadap diri sendiri ya kata. Mm -hmm. baik dengan diri sendiri dan bersangka baik dengan Allah. Adakah dalam agama ni sebenarnya saranan sebab somehow macam saya memang minat tengok pattern manusia tau. Sebab mm. saya memang percaya kita somehow diprogramkan. Mm. Sama ada memang plan ataupun dia jadi secara organik. Yang ni saya tak tahu hmm. Tapi saya tengok memang kita diprogram Tapi macam saya Alhamdulillah saya suka belajar agama kan Untuk faham agama So Pak Ustaz rasa Dalam agama Islam ni Dari segi Quran ataupun hadis Nabi Ada tak anjuran untuk kita sebenarnya explore Sebagai orang Islam kita ni explore ada? Ada Untuk kita explore ha. Okay ada seorang ulama' kata Hikmah ni adalah milik umat Islam Sebenarnya Maknanya apa-apa kebaikan yang ada di dunia Walaupun benda tu dibuat oleh non-muslim sekalipun hmm. Kalau benda tu tak bertentangan dengan Syarak, Benda tu adalah Hikmah Yang kita boleh ambil dan kita boleh Guna hmm. Saya bagi contoh eh. Ya. Saya tak nak terhadkan Belajar agama Itu sahaja yang bagus Saya tanya satu soalan ya. Antara jadi ustaz Dengan jadi doktor Mana lagi mulia? Jadi ustaz yang ada doktor eh? Ha. Kalau dari segi, dari segi pandangan society Doktor Okay Tapi pandangan agama Pandangan agama Saya tak pasti Antara jadi ustaz dengan engineering Antara jadi ustaz dengan uh, Arkitek Ustaz lah Antara jadi ustaz dengan Apa lagi Pada saya setiap tu ada sumbangan dalam masyarakat Sebenarnya dia berbalik pada satu hadis nabi kita khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik manusia adalah yang memberi manfaat memberi manfaat kalau ustaz tu dia gunakan ilmu yang dia ada untuk memberi manfaat pada orang dia adalah sebaik-baik manusia hmm. kalau doktor tu dia gunakan ilmu medik dia untuk memberi manfaat pada manusia dia adalah sebaik-baik manusia kalau arkitek tu kalau tak ada arkitek tak ada bangunan ni so kalau arkitek dia gunakan ilmu arkitek dia untuk memberi manfaat pada manusia dia lah sebaik-baik manusia Sebenarnya Jalan nak masuk syurga ni banyak Bukan jadi ustaz je hmm. Kan? Semua orang Dari segedap bidang Kalau dia buat tu Untuk memberi manfaat pada manusia Dia adalah Khairun nas Sebaik-baik manusia Ni Nabi declare hmm. So Di apa bidang yang kita ceburi pun Cubalah Untuk sentiasa memberi manfaat Kalau kau punya hidup Dah tak ada manfaat pada orang lain Tu kau kena check Sampah pun boleh kita semula So kalau macam Ustaz sendiri Ada pengalaman menggunakan media sosial hmm. Dan Ustaz setuju ke Bahawa guna media sosial ni Banyak peluang Ustaz dapat Exactly Betul kan eh? ha. Jadi kalau ada adik-adik yang Dalam belajar aliran agama Nak menceburi Bidang content creation ni Adakah Ustaz mendorong Ataupun jangan Tengok niat dia apa Kalau niat dia Purely nak sebarkan manfaat hmm. Teruskan tapi kalau dia buat tu untuk gain, fame, ketahuilah bahawasanya fame is a disease, hmm. ataupun famous ni satu penyakit. Kadang nak ramai orang nak famous, kan? ha, nak, kan? nak famous itu telah merosakkan ramai orang. Hmm. Sanggup buat apa sahaja. Maksudnya bila bertembung antara habuan dunia dengan Uh, Redha Allah Disanggup tinggalkan exactly. eh? Dan Bila Ni saya uh, Lontarkan kesedihan saya hmm. Saya dapat banyak DM Banyak email Ustaz Tolong tegur Influencer agama sekian-sekian Which is Influencer tu saya kenal uh. Banyak lah Bukan seorang Ada beberapa yang Saya kenal yang Orang Ustaz Tolong tegur Dia main perempuan Oh Dia kacau perempuan Dia pernah blackmail saya Dia pernah Ni saya Ustaz tolong Padahal content dia agama. Kat situ saya macam sedih. Kau buat ni kau menunggang agama untuk dapatkan fame ataupun kau memang buat memang untuk agama. Dan tolong saya pesanlah kepada influencer-influencer agama ataupun pelajar-pelajar agama yang nak menceburi bidang content creator ni. Tolong what the talk. Sebab kalau kita tak wak tak Kita akan menjadi fitnah yang cukup besar untuk agama. Dan buat konten bukan untuk orang suka kita. Hmm. Tapi buat konten tu untuk orang suka Allah. Tapi kadang-kadang kita buat asal orang suka aku, follower bertambah, like banyak, views banyak, segala macam kita langgar dan disebabkan kita dah fame tu, kita dah ego, akhirnya orang tegur pun kita tak terima. Ketika tu balalah, balalah. Hmm bala untuk orang tersebut dan untuk diri saya sendiri kalau saya pun buat sebab tu saya cakap banyak kali dekat follow saya kalau kat sekolah saya sentiasa cakap kalau saya ada DM mana-mana perempuan hmm. kan caca nak berkenalan ke apa kan saya kata terus terang tolong repot polis hmm. sebab saya pun lelaki so maksudnya setiap orang ni ada, ada ujian masing-masing say. exactly saya. siapa yang lepas siapa yang ha. tak ialah. saya bagi contoh yang saya geram artis pun banyak juga case kes-kes uh, macam ni eh yang tak senonoh-senonoh tak senonoh. tapi benda tu ha, sebab dia sebab ni, artis dah ada sinonim artis <laughs> nakal laki-laki okay, okay, uh, ha. tapi <laughs> lu <laughs> bila orang agama buat uh, benda tu aduh, dia jadi orang terus hilang trust pada agama Uish, tu yang bahaya ha, so tu berganda-ganda tau dia punya sebab tu walaupun sebenarnya dia adalah tindakan individu ha, benda tu individu dan saya pun faham saya pun tak nak cakap lebih-lebih sebab takut kita pula diuji ha, betul Cuma sebab tu saya cakap tadi awal-awal saya kata sebelum nak buat nak buat satu benda tu sebelum kalau tak takut Allah at least takutlah manusia. Takut manusia ni termasuk rasa tanggungjawab nak jaga maruah keluarga. Exactly, exactly. Hmm. Takut aib tersebar. Hmm. Ha. So kisah saya rasa uf, banyak perkara yang kita berbual ini. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ada apa-apa kesimpulan daripada abang tadi? <laughs> Seronoklah saya saya seronok. Belajar macam hmm. saya uh, saya walaupun liang namun jinak alhamdulillah <laughs> <laughs> saya pun banyak share sebab sebab saya sendiri memang suka uh, memahami macam saya punya konsep saya nak mengamalkan agama saya ni sebab saya faham jadi sebab tu saya belajar saya banyak belajar-belajar syariah usul fi benar-benar asas oh. macam mana uh, uh, para mujtahid mengeluarkan hukum tu semua oh. saya tahu asas lah Setidaknya saya buat tu Sebab saya faham kan Betul Tapi saya tak adalah pergi ke orang Wah wow, Tak adalah sebab tu Saya buka ahli dalam bidang tu Tak ambil bidang agama pun kan eh, Tak ah, So itu bukti <coughs> Tak semestinya kena ambil bidang agama Untuk belajar agama ah, Betul Tapi <coughs> tapi yang ni saya belajar Masa ah, Saya masa saya kerja hmm. sama berhapi jaji Sebab rasa Nak faham agama Sebab kalau pergi Masjid semua ada hmm. Cuma dia tidak tersusun betul, kan? Kadang, betul Betul Hari ni ustaz tu baca kitab ni Esok kita datang Dah betul. surat lain kan Betul Ya, dan itu yang pergi tu yang saya bagi tahu orang lain kalau siapa nak belajar ada banyak PJJ apa semua betul. tapi kita belajar ni bukan untuk nak bangkat pun betul sebab untuk dia lah. nak, ah, nak cari duit banyak tempat lain lagi ha. kan untuk kita sendiri betul sebab pendidikan Islam tak cukup lagi kalau kita lelaki kan kita ada isteri ada anak-anak nak hmm. pakai setiap tingkat, lima punya tak cukup hmm. jadi ustaz uh, penutup kita hari ni hmm. apakah na nasihat yang tulus daripada hati untuk kawan-kawan yang tengok ni Untuk saya khususnya dan kawan-kawan yang lain semua Kepada diri saya sendiri Kepada Abah Azri, Kepada semua yang tengok podcast ni Sahabat-sahabat Orang-orang awam netizen-netizen Ustaz-ustaz Influencer-influencer Dan semua orang lah sebenarnya cakap Setiap orang ada struggle masing-masing Setiap orang ada aib masing-masing Saya pun ada banyak aib saya pun tengah struggle untuk nak jadi baik. Setiap orang ada benda yang dia sedang melawan dirinya sendiri. Cuma dalam struggle kita nak jadi baik ni Dalam struggle kita nak berubah ni Dalam struggle kita nak menjadi orang bermanfaat ni Paling penting adalah Jangan give up Sebab once kita give up Setan menang So jangan bagi setan menang Saya akhiri dengan kisah ringkas Kita pun tahu Nabi Adam buat dosa Azazil buat dosa juga Nabi Adam lepas buat dosa Nabi Adam bertaubat kepada Allah. Tawabat. Azazil lepas buat dosa dia berputus asa dengan Allah. Dia terus give up. Sebab itulah Azazil Allah panggil sebagai iblis. Iblis ni diambil dari perkataan al-iblas. Balasah ya Isa bermaksud putus asa. Hmm. So Azazil digelar sebagai iblis sebab dia berputus asa dengan Allah. So antara visi misi iblis dekat dunia ni adalah dia nak goda semua orang, semua manusia untuk berputus asa dengan Allah. Seperti mana dia berputus asa dengan Allah. Sebab tu saya kata tadi. Walaupun kita banyak kali terjatuh dalam dosa yang sama berulang-ulang sekalipun. Jangan pernah give up untuk bangkit dan usaha lagi. Sebab selagi mana kita bangkit. Selagi itulah kita menang. Dan selagi itulah Allah redha. Tapi once kita give up. Iblis menang. So teruskan berjuang sampai mati. Sal salah satu untuk tak putus asa tu adalah hidup dengan harapan. Sah. Betul. Adakah syurga itu harapan? Betul Alhamdulillah Terima kasih Ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Banyak ada, ada dua perkara Pertama Di zaman moden ni Sesiapa ada masalah keuangan Korang dah cuba guna tenaga Dah cuba guna masa Tapi income still terhad Saya ada sediakan platform Belajar making money online Semua benda digital Ada 17 video Macam nak making money online Bersifat teknikal Tekan link kat bawah RM12.50 Seminggu sahaja Kedua Saya ada buat satu secret group lelaki Yang mana sesiapa nak tambah rangkaian kenalan Dan nak belajar untuk fit physical Mental, spiritual dan finansial Kan link kat bawah kita jumpa Secret Group Wild Stallion.